Pengendali Harimau Malaya Tan Cheng Ho tidak berselindung meluahkan kegusarannya beraksi di atas rumput tiruan. Ini selepas tuan rumah kejohanan Piala Suzuki FF 2020 Singapura umum tiga stadium yang dijadikan venue bagi aksi peringkat kumpulan edisi kali ini. Dan dalam reaksinya, Cheng Ho tetap optimis dan menyatakan semua harus bersedia dengan semua kemungkinan. Bagi beliau selepas ini, perancangannya ialah para pemain perlu menyesuaikan diri dengan rumput tiruan sebagaimana terdapat di Wisma Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM atau Majlis Sukan Negara MSN. Cheng Ho berkata beliau sedar skuad Harimau Malaya berkelut untuk pamer aksi terbaik ketika di padang rumput tiruan. Untuk rekod, skuad negara dijadualkan berlepas ke Aman 2 Oktober ini berdepan dua aksi antarabangsa bertemu Jordan dan Uzbekistan. Singapura ada tiga venue dah dapat. So kalau bagi pilihan memang kita nak main dalam padang rumput yang biasalah kerana kita dalam Liga Malaysia pun pemain dah biasa dengan padang rumput yang biasa dan mungkin kita pun tunggu dan lihatlah jikalau dapat padang tersum kita kena bersedia mana-mana pasukan dan mana-mana pemain pun memang sukar bermain di atas padang tersum kerana dia punya apa permukaan yang memang agak keras dengan suasana bola yang memang laju. So kita kena bersedialah.